Saya ingin ucapkan jutaan terima kasih kepada Golden Icon Desem Awards yang telah memberikan saya trofi sebagai wartawan bukan Melayu terbaik. Di sini saya juga ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada RTM kerana telah mendidik saya menjadi seorang wartawan yang mempunyai kelebihan dalam semua perkara. Selain itu, ini juga merupakan pengiktirafan kepada RTM sendiri kerana ini menunjukkan pihak luar mengiktiraf berita-berita yang dihasilkan oleh pihak RTM sebagai satu sumber yang sahih dan tepat. Jadi terima kasih diucapkan kepada pihak RTM dan juga Desem TV.